A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulul Maula tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa yaqulu tabaraka wa ta'ala Bismillahirrahmanirrahim. Wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. 'Allamahu shadidul quwa dzu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Thumma dana fatadalla فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى Ma zaghal basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan setinggi-tinggi kesyukuran, dengan penuh keikhlasan hati kita, hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan. Sekali lagi kita berada dalam bulan suci Rajab yang biasa padanya kita memperingati salah satu peristiwa yang berlaku ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa yang penuh dengan maksud dan pengertian yang meninggikan martabat dan kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan pada masa yang sama mengandungi pengajaran-pengajaran yang sangat-sangat penting bagi umat baginda sallallahu alaihi wasallam. Pada hari-hari yang suci lagi mulia dan pada bulan yang penuh dengan kemuliaan ini, sama-samalah kita mengingatkan diri kita tentang peristiwa Al-Isra wal Mi'raj. Perjalanan malam dari kota Makkah ke Baitul Maqdis yang dinamakan Al-Isra, dan Mi'raj, naiknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Baitul Maqdis merentasi 7 langit menuju ke arasy Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, di dalam peristiwa Al-Isra wal Mi'raj, apabila kita mengungkap kembali sejarah berlakunya peristiwa tersebut, di antara perkara yang sangat-sangat menyentak hati kita adalah waktu berlaku peristiwa tersebut sebagai pilihan Allah Subhanahu wa taala dan jemputan Allah Subhanahu wa taala kepada kekasihnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk diberikan perjalanan yang sangat mulia ini. Banyak ulama yang telah menulis tentang sejarah peristiwa Al-Isra dan Mi'raj dan merumuskan bahawa peristiwa ini berlaku sejurus selepas beberapa peristiwa-peristiwa yang benar-benar menguji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam usaha dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia berlaku sejurus selepas apa yang dikenali sebagai Am al-Huzn atau tahun kesedihan. Sedihnya
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya kerana baginda pada tahun tersebut kehilangan dua orang yang sangat penting di dalam usaha dakwah Rasulullah. Dua orang yang telah membela, memberi sokongan, menguatkan tekad dan semangat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk terus menyebarkan agama. Walaupun baginda dikelilingi oleh mereka yang menolak ajaran baginda, menolak dakwah baginda, bahkan menyakiti, menghina, dan ada juga menyebabkan kematian kepada mereka yang telah mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kalangan penduduk Makkah. Pertama adalah isteri baginda sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra, Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Pemergian beliau yang telah lama menyokong dakwah Rasulullah sebagai seorang isteri dan juga pengikut Rasulullah yang awal menerima agama Islam. Begitu juga pemergian pakcik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib, yang telah melindungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari segala ancaman dan kesakitan yang ingin diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh kaum Quraisy. Kerana kedudukan Abu Talib pamannya yang begitu mulia di kalangan kaum Quraisy. Dan bukan setakat itu sahaja, bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala menerima sambutan sedemikian terhadap dakwah baginda di kota Makkah. Pertama, tidak ramai yang mengikuti dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, mereka yang mengikuti dakwah baginda disakiti, dianiayai dan sebagainya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyambung dakwah baginda di pinggiran kota Makkah, pergi ke beberapa kampung untuk menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala sampai baginda ke kota Taif. Dan di kota Taif juga, seperti yang ramai kita membaca sejarah dan mengetahuinya, di kota Taif itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga tidak diterima oleh penduduk Taif. Tatkala itu para ulama, di antaranya Abdullah bin Ja'far radhiyallahu anhu, meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan doa yang menyentuh hati umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita merenung usaha dan niat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berdakwah, menyebarkan Islam, tetapi merasakan bahawa segala usaha baginda itu tidak mendapat sambutan yang sewajarnya, bahkan mendapatkan tentangan daripada kaum Quraisy dan penduduk kota Makkah. Di antara doa itu yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas anta arhamur rahimin ila man takiluni. Ya Allah, aku mengadu kepadamu kelemahan pada diriku, kelemahan kekuatan. Dalam erti kata Rasulullah mampu berdakwah, tetapi tidak mampu memaksa orang menerima dakwah dan agama Allah Subhanahu wa taala. Wa qillata hilati, dan sedikitnya hilah atau usaha dan jalan keluar yang dapat memperbaiki keadaan. Bermakna Rasul telah berusaha sedaya upaya, apa yang kita katakan exhausted all the means and ways untuk berdakwah kepada manusia untuk menerima agama Allah Subhanahu wa taala. Wa hawani 'alan nas, lemahnya dan hinanya Rasulullah yang dirasakan oleh Nabi sendiri di kalangan manusia. Ila man takiluni wa anta arhamur rahimin, dan engkau ya Allah Tuhan yang maha pengasih, yang paling pengasih dan penyayang di antara mereka yang mengasihi dan menyayangi. Allah Tuhan yang maha pengasih lagi maha penyayang. Ila man takiluni, kepada siapa yang engkau serahkan diriku kepadanya. Begitu hasrat Nabi sallallahu alaihi wasallam, keluhan dan aduan Nabi sallallahu alaihi wasallam
kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengutus Rasulullah dan memberikan tanggungjawab dan amanah menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berputus asa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak memberhentikan dakwah baginda. Rasulullah mengadu kepada Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memohon kepada Allah agar diberikan kekuatan, diberikan ketabahan, diberikan kecekalan untuk melakukan yang baik, untuk berdakwah terus menjemput manusia ke jalan Allah dengan cara yang terbaik. Rasulullah meminta Allah Subhanahu wa taala memberikan keyakinan tersebut. Bukan mudah tuan-tuan puan-puan yang dikasihi sekalian ya. Kalau kita gambarkan, kita berusaha siang dan malam, sama ada anak-anak kita, keluarga kita ataupun pekerjaan kita, tetapi sering kita mendapati kegagalan. Apa yang kita cuba kali pertama tidak berjaya, kali kedua tidak berjaya. Bahkan bukan tidak berjaya sahaja bagi Rasulullah. Pada ketika itu, ada yang telah menerima Islam dan mereka membela Nabi SAW. Tetapi ada juga yang menolak, mengecam, mencemuh, menganiayai dan menyakiti mereka yang telah menerima Rasulullah SAW sebagai Rasulullah wa khatamun nabiyyin. Itu yang menyedihkan dan menyayatkan hati Rasulullah SAW sehingga baginda mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala setelah peristiwa Taif. Dalam suasana sedemikian, selepas itu berlakunya peristiwa Al-Isra wal Mi'raj, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibawa oleh Allah Subhanahu wa taala, peristiwa yang mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang luar biasa, sebab perjalanan malam daripada Mekah ke Kaabah di Mekah ke Baitul Maqdis adalah perjalanan yang memakan masa lebih kurang 3 bulan. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijalankan Allah Subhanahu wa taala di waktu malam. Dalam beberapa hadis yang sahih diriwayatkan melalui makhluk Allah yang diciptakan Al-Buraq sebagai kenderaan luar biasa yang tidak dapat digarapi manusia khusus pada zaman itu. Perjalanan yang cukup pantas, lebih pantas daripada kelip-kelipan mata kita, dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Apabila Allah sahaja, di apa waktu sahaja Allah menginginkan sesuatu, maka Allah katakan kun, maka jadilah ia. Di dalam kuasa Allah Subhanahu wa taala dipilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk melalui perjalanan malam tersebut Al-Isra, dan setelah itu dari Baitul Maqdis diangkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puan-puan yang dikasihi sekalian, mungkin kita telah banyak membaca dan mendengar dari penjelasan asatizah kita, dari kitab-kitab sirah, penjelasan yang amat panjang berkaitan peristiwa perjalanan Isra dan Mi'raj, apa yang dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keadaan umat baginda, siapa yang Rasulullah bertemu dengannya di antara kalangan para nabi dan rasul, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberi salam oleh nabi-nabi dan rasul yang telah dihantar, diutus sebelumnya, Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Musa alaihissalam, Nabi Isa alaihissalam dan sebagainya. Maka tuan-tuan puan-puan mungkin mengetahui perincian daripada peristiwa Al-Isra dan Mi'raj ini. Yang ingin saya ketengahkan dalam kesempatan ini adalah 2 pengajaran utama sebagai rumusan daripada apa yang boleh kita pelajari dari Al-Isra dan Mi'raj. Yang pertama adalah janji Allah Subhanahu wa taala bagi hamba-hambanya yang ikhlas, yang jujur dalam usaha membawa kebaikan, dalam berdakwah, dalam menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala, dalam memperbaiki keadaan diri, keadaan keluarga, keadaan masyarakat. Mereka yang melaksanakan tanggungjawab dan berperanan membawa kebaikan tersebut, pertama mereka akan tetap menghadapi ujian dan cabaran. It will never be a smooth journey, kata orang.
Bermakna perjalanan itu bukan perjalanan yang terus tanpa ujian, tanpa cabaran. Dan kita tahu hakikat ini. Apapun yang kita usahakan, kita bertentangan dengan pelbagai ujian. Apatah lagi baginda Nabi SAW sebagai kekasih Allah Subhanahu Wa Taala, sebagai khatamun nabiyyin, rasul dan nabi dan rasul yang terakhir diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan sebagai sayyidul anbiya, penghulu segala nabi. Pastinya ujian yang dihadapi Nabi jauh lebih besar dari apa yang boleh kita gambarkan bagi diri kita ini. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala tetap memberi ujian tersebut tanpa Allah mengabaikan keadaan hamba-Nya. Tanpa Allah mengabaikan keadaan dan hati Rasulullah SAW. Maka dalam saat begitu hebat ujian Allah, begitu hebat dugaan yang diberikan Allah kepada Nabi SAW, dan Rasulullah mengadu kepada Allah, maka dibawa dalam perjalanan Al-Isra' wal Mi'raj untuk mengukuhkan keyakinan Rasulullah SAW. Kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan dalam surah Al-Isra' ayat pertama yang saya bacakan awal tadi, tujuan perjalanan malam tersebut Al-Isra' linuriyahu min ayatina, agar kami tunjukkan kepadanya, iaitu kepada Rasulullah SAW, dari tanda-tanda kebesaran kami, yakni kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Ditunjukkan Allah kepada Nabi SAW, ditunjukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi SAW tanda-tanda kebesaran Allah. Apabila mana Rasulullah SAW melihat begitunya kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, begitunya hebatnya keagungan dan kerajaan Allah, pastinya kukuh keyakinan Nabi SAW bahawa walaupun manusia pada ketika itu menolak ajaran Rasulullah dan dakwah baginda, walaupun mereka mencemooh dan menghina mereka yang mengikuti baginda, akan datang masa dan saatnya keadaan itu berubah selagi mana Rasulullah SAW tidak berputus asa dari terus berdakwah dan beristiqamah di atas jalan yang telah dipilih Allah Subhanahu Wa Taala. Sama juga situasinya dengan beberapa nabi yang kita kenali dalam Al-Quran, di mana Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan bagaimana Allah memperlihatkan kepada mereka tanda-tanda kebesaran Allah. Di antaranya kisah Nabi Musa alaihissalam. Yang kita tahu Nabi Musa alaihissalam dihantar oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diutus oleh Allah untuk berdakwah, untuk memperbetulkan seorang raja yang penuh dengan kekuasaan dunia, yang angkuh dan takabur dan sombong, memanggil dirinya sebagai Tuhan, yaitu Fir'aun di dalam Al-Quran. Kerana itu Allah SWT di antara ceritanya Allah menyebutkan kepada Nabi Musa AS, وَضْمُمْ يَدَكَ إِلَى جَنَاحِكَ تَخْرُجْ بَيْضَاءَ مِنْ غَيْرِ سُوءٍ آيَةً أُخْرَى لِنُرِيَكَ مِنْ آيَاتِنَا الْكُبْرَى اذْهَبْ إِلَى فِرْعَوْنَ إِنَّهُ طَغَى قَالَ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِنْ لِسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي. Apabila Allah memberikan Nabi Musa AS mukjizat, tangan Nabi Musa AS dari sisi di sampingnya itu keluar dengan penuh cahaya. Kata Allah, linuriyaka min ayatinal kubra, agar kami menunjukkan kepadamu di antara tanda-tanda kebesaran kami. Mukjizat yang diberikan kerana Nabi Musa AS dihantar untuk bertemu, berdakwah dengan seseorang yang zalim, yang berkuasa, yang angkuh, yang sombong dan sebagainya. Faqala ana rabbukumul a'la, kata Fir'aun, akulah Tuhan kamu yang maha tinggi. Maka di situ kadang-kadang sebagai manusia, walaupun sebagai seorang nabi dan rasul, timbul mungkin keraguan yang kecil dalam hati. Adakah mampu aku untuk mengajak seseorang yang begitu angkuh, seorang yang begitu sombong untuk menerima dakwahku? Di situ Allah menunjukkan mereka, yakinlah, kerana di antara tanda-tanda kebesaran Allah adalah memberikan mukjizat kepada para nabi dan rasulnya. Kerana itu Nabi Musa AS, seperti mana juga Nabi Muhammad SAW
berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Berdoa kepada Allah supaya mempermudahkan urusannya, mencantikkan, memperelokkan lisan dan kata-katanya agar mereka dapat memahami dakwah Nabi Musa alaihissalam. Begitu juga Nabi Ibrahim alaihissalam yang mana berdakwah dalam konteks suasana masyarakat yang semuanya menyembah berhala. Bahkan diriwayatkan bapanya sendiri seorang yang mengukir berhala, yang tidak menerima dakwah Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka Allah Subhanahu wa taala untuk menguatkan keyakinan dan kedudukan Nabi Ibrahim sebagai seorang nabi dan rasul yang harus terus berdakwah. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Dan begitu kami menunjukkan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam malakutas samawati wal ard, kerajaan-kerajaan Allah di langit dan di bumi. Waliyakuna minal muqinin, agar beliau menjadi orang yang benar-benar yakin. Keyakinan para nabi dan rasul bukan macam keyakinan kita, berbeza. Kerana mereka diberikan amanah yang sangat-sangat besar. Mereka harus merasakan fully committed to the cause, tanpa sebarang timbul keraguan sama sekali dalam hati mereka. Kerana itu mereka diperlihatkan Allah segala tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, yang mana begitu juga ditunjukkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Al-Isra dan Mi'raj. Maka tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang saya kasih sekalian, pengajaran bagi kita dalam aspek ini adalah apapun cabaran, apapun ujian yang kita hadapi, selagi mana kita melakukan kebaikan, selagi mana kita berusaha menghidupkan agama Allah Subhanahu wa taala, membawa kebaikan kepada orang sekeliling kita, cuba memperbaiki keadaan diri, keadaan masyarakat, keadaan keluarga, anak-anak dan isteri dan sebagainya. Kadang-kadang kita akan menghadapi ujian, cabaran yang sangat-sangat berat. Tetapi kita ambil pedoman daripada kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peristiwa Isra dan Mi'raj dan yang lainnya, untuk kita membina keyakinan dalam diri kita bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak akan sekali-kali mensia-siakan hamba-Nya. Allah tidak akan mensia-siakan hamba-Nya yang berusaha dengan niat yang penuh keikhlasan dan kebaikan. Cuma kita perlu berhati-hati. Jangan kita tersilap kalau sekiranya dalam kita berusaha, dalam kita melakukan sesuatu, mungkin niat kita tidak ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Di situ mungkin tidak datang bantuan Allah, pemeliharaan Allah dan jagaan Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila mana kita melakukan dengan penuh keikhlasan, yakinilah bahawa Allah Subhanahu wa taala akan membawakan kesenangan dan membuka pintu al-faraj wal makhraj, pintu solutions dan jalan keluar bagi segala permasalahan dan juga ujian yang kita hadapi. Sebagai satu masyarakat, alhamdulillah, sebagai contoh, hampir 2 tahun kita menjalani episod pandemik, tetapi alhamdulillah pada saat dan ketika ini nampaknya keadaan bertambah baik dari segi kesediaan masyarakat, kesediaan negara untuk mengatasi pandemik ini. Kita perlu masih berjaga-jaga, tetapi kita telah nampak tanda-tanda yang memberikan keceriaan kepada kita bahawa kita mungkin berada di penghujung pandemik ini. Tidak ada sesuatu pun yang terjamin, kerana semuanya adalah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Tetapi alhamdulillah, dengan berkat ketabahan, kesabaran, keyakinan kita dan dengan kebaktian masyarakat dalam menghidupkan agama dan ajaran agama dan amalan agama dengan tenang, dengan selamat, dengan berhati-hati pada setiap ketika dan saat, menjaga keselamatan diri dan orang lain agar kita tidak menimbulkan kemudaratan, maka insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dengan berkat usaha yang baik, kita dapat mula mengatasi pandemik ini, dan insya-Allah Allah Subhanahu wa taala membuka jalan yang baik bagi kita. Seperti janji Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Insyirah, janji yang Allah berikan pada awalnya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa inna
ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Maka sesungguhnya bersama kesulitan dan kesukaran itu ada kesenangan. Bersama kesulitan dan kesukaran itu ada kesenangannya. Cuma manusia kadang-kala tidak dapat bersabar. Kita inginkan sesuatu yang cepat, kita inginkan jalan keluar yang cepat, kita inginkan penyelesaian yang tepat, cepat. Sedangkan sunnatullah, cara Allah yang telah Allah tetapkan bagi makhluknya di bumi ini dan dalam alam ini, segalanya memerlukan masa. Dan masa itu memerlukan kepada kesabaran. Dan agama mendidik kita untuk membina kesabaran tersebut. Seperti mana yang kita baca, seperti mana yang kita pelajari dari peristiwa Al-Isra' dan Mi'raj. Dan pengajaran yang kedua secara ringkasnya adalah Al-Isra' wal Mi'raj ini, seperti yang telah saya sebutkan, ayat-ayat yang telah dibacakan tadi, menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala inginkan hamba-hambanya itu untuk melihat dan memahami tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya tuan-tuan puan sekalian, tanda-tanda kebesaran Allah ini terlihat di sekeliling kita. Sama ada kita perasan maupun tidak. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya dalam ciptaan langit dan bumi dan perselisihan di antara malam, siang dan malam, wa ikhtilafil laili wan nahar, perselisihan di antara malam dan siang, peralihan. Apabila malam berlalu maka datangnya siang, dan siang berlalu maka datangnya malam. La ayatin li ulil albab. Ada padanya tanda-tanda bagi mereka yang berfikir. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Mereka yang mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala sama ada waktu berdiri maupun duduk ataupun berada di atas berbaring. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Dan mereka memikirkan pada kejadian langit dan bumi. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanak faqina azaban nar. Ya Allah, ya Tuhan kami, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Engkau tidak menciptakan semua ini sia-sia dan batil. Subhanak, maha sucimu ya Allah. Faqina azaban nar. Maka peliharalah kami daripada azab api neraka. Maka di saat dan ketika ini kita perlu terus melihat pada tanda-tanda kebesaran Allah yang dipamerkan kepada kita. Sebagai contoh, kalau dahulunya kita mungkin tidak dapat, bukan kita tetapi generasi-generasi sebelum kita, ya, pada kurun-kurun yang lepas, tidak dapat melihat bumi ini daripada luar. Sekarang ini dengan kemajuan sains dan teknologi kita dapat melihat bentuk bumi ini dan bagaimana ia berada di angkasa, berpusing di sekitar matahari dan dalam sistem solar kita dan sebagainya. Begitu juga peralihan langit, peralihan siang dan malam. Begitu juga pada alam yang telah dicipta Allah, pada pokok-pokoknya, makhluk-makhluknya, pada burung, bunyinya, pergerakannya dan segala makhluk Allah yang lain. Dan juga pada virus yang telah merebak walaupun tidak nampak dengan mata kasar. Tetapi bagaimana ia dapat membawa kemudaratan yang begitu cepat berjangkit dari seorang ke seorang yang lain. Tanda-tanda bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berkuasa dan bagaimana lemah dan kerdil dan kecilnya kita di hadapan keagungan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibawa Allah dalam peristiwa Al-Isra' dan Mi'raj, melihat keagungan Allah, melihat kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, natijahnya satu sahaja tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat sekalian. Natijahnya adalah keyakinan yang semakin kukuh dan utuh dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk tidak mengubah tujuan dan arah tuju perjalanan dakwah baginda, tidak, tetapi untuk terus mengekalkan, menyuburkan dakwah baginda dengan lebih rahmah, kasih sayang, lebih keihsanan, kerana Rasulullah melihat bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan baginda
bahkan kepada seluruhan umat manusia, rahmah dan kasih sayang agar mereka dapat merasakan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Bertambah kukuh, bertambah fokus, dan itu yang dicari oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas peristiwa Al-Isra wal Mi'raj. Kerana itu Rasulullah terus mengekalkan jalan rahmah dan ihsan, mencari kebaikan, menyebarkan kebaikan, menyebarkan salam dan kesejahteraan kepada teman dan lawan, kepada orang yang dekat maupun jauh, kepada setiap lapisan manusia yang muda maupun yang tua, yang kecil maupun yang besar. Tidak kira kulit, warna kulit, bangsa dan keturunan, bahkan agama, Rasulullah kekal menghidupkan sikap ihsan dan rahmah. Kerana Rasulullah SAW telah melihat tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah telah melihat rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah telah melihat keihsanan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila kita juga melatih diri kita melihat tanda-tanda kebesaran Allah, dan kita mengukur kekecilnya dan hinanya dan kerdilnya kita di hadapan keagungan Allah, saya kira tidak ada tempat dalam hati kita untuk menyimpan rasa angkuh, rasa sombong, rasa takabur, rasa besar diri, rasa kuasa yang akan hilang pada setiap saat ataupun apapun saat dan ketika jika diingini Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya harap sama-sama kita dapat mengambil iktibar dari peristiwa Al-Isra dan Mi'raj. Begitu banyak pengajaran, begitu banyak peringatan yang boleh kita dapati dari peristiwa Al-Isra dan Mi'raj. Semoga apabila kita memperingati peristiwa ini, membaca balik sejarahnya dalam kitab sirah yang telah ditulis oleh para ulama kita dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan peristiwa ini, dan begitu juga ayat-ayat Al-Quran yang membicarakan tentang Al-Isra dan juga Mi'raj, apa yang berlaku kepada Nabi SAW, bertambah keyakinan kita untuk menjadi seorang Muslim yang baik, yang kuat hubungannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, kuat keyakinannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kuat hubungannya dan kasih sayangnya dan rahmatnya dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kepada sekalian umat manusia. Semoga apa yang disampaikan membawa manfaat kepada kita sekalian. Apa yang baik datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, dan kalau ada salah silap dan kekurangan, saya meminta kemaafan kerana itu adalah kelemahan saya sendiri. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Syukran lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.